Ini makanan yang bebas Anda ambil. Kita kena banyak makanan yang mengandungi. Orang lain semua bebas. Pemakanan yang sesuai selepas pemenahan jantung. Supaya jantung kita cepat sehat, jantung kita cepat sembuh dan fasa pemulihan tu cepat. Makanan yang bebas kita makan sebanyak-banyaknya. Kalau you nak makan, you makan lah. Tak payah limit, tak payah nak stop, tak payah nak sukat. Nombor satu, vegetables. Semua sayur-sayuran dibenarkan kita makan selepas pemendahan. Dan kita boleh makan banyak sebenarnya sayur-sayuran ni. Tak payah nak sukat, tak payah nak limitkan. Sayuran apa, hijau ke, putih ke, kalau ada, biru ke, up to you. Boleh saja. Ini makanan yang bebas anda ambil sepanjang selepas pemendahan jantung anda. Sebab makanan dia ada fiber yang tinggi. Bila fiber tinggi, anda mudah lawas. Satu. Dia banyak nutrisi. Makanan sayur-sayur juga banyak antioksidan. Dia membantu kita. Antioksidan salah satu bahan yang digunakan sebagai untuk melawan free radical. Badan kita yang dapat sakit macam-macam ni, cacing manis lah, darah tinggi lah, sakit buah pinggang lah, ataupun sakit bila dah berumur ni kita tak boleh nak lawan kuman, simple. Sebab so, badan kita dah di sekeliling badan kita ni di udara kita ni banyak dengan free radical yang datang daripada toksin, daripada asap kenderaan, daripada penggunaan racun ataupun setiap makanan-makanan yang rosak. Itu semua banyak mengandung free radical. Free radical ni in long run menyebabkan masalah keradangan. Keradangan inilah yang kadang-kadang berjaga-jaga panjang berterusan, maka timbullah penyakit-penyakit kronik yang sekarang ni bila makin berumur kita makin kena kan. Jadi free radical ni satu bahan yang kita tak nampak tapi dia sangat mempengaruhi kesehatan kita. Jadi kalau anda boleh nak lawan free radical ni, kita kena banyak makanan yang mengandungi banyak antioksidan. Cuma peringatan saya bagi pesakit jantung yang menjalani masalah pemenahan jantung, lepas tu ada masalah jantung, ritme jantung yang tak stabil, atau anda menjalani pertukaran injap jantung dan anda dikenakan untuk makan ubat cair darah bernama warfarin. Kalau anda makan ubat cair darah bernama warfarin, maka ini sayuran hijau ni anda tak boleh makan. Itu reminder. Orang lain semua bebas. Cuma ada beberapa makanan lain yang kalau you minat yang mungkin boleh membantu untuk mengurangkan kolesterol anda. Pertama, terung. Terung banyak membantu kan. Dia akan menyebabkan kolesterol yang lain itu bagi makanan kita yang masuk dalam perut kita, akan kolesterol akan kurang diserap oleh badan. Itu yang pertama. Yang kedua, okra, OCRA. Yang itu mengurangkan, kalau kita makan benda ini, dia akan mengurangkan penyerapan kolesterol dalam badan kita. Itu makanan. Saya sarankan bebas anda nak masak apa sekalipun, boleh untuk sakit jantung sebelum pemendahan atau selepas pemendahan. Itu membantu anda. So you kena adjust lah makanan kita. Sebab tu kalau ambil konsep suku-suku setengah-setengah daripada mana-mana badan berkuasa tentang kesihatan, you kena follow suku-suku setengah. Suku nasi, suku pinggan nasi, suku pinggan untuk lauk-lauk, dan setengah tu lah untuk sayur-sayuran dan ulam-ulaman.